ada lebih sikit macam okey. Okey, jadi ini bunyi daripada Sennheiser. So macam tu je. Macam tu je. Okay, so hari ni kita ada nak bincang tentang sebiji mic ni. Okay, so dia ada problem. So nanti kita tengok dulu. Kita nak test mic dulu. Okay, hari ni kita berada di Mechanic Technologies lagi yang mana kita pay a visit. Kita nak dapatkan something yang bermanfaat untuk pada video kali ini. Hari ini dah lama tak buat video pasal teknologi lah, teknologi komputer, khasnya lebih pada komputer Macintosh dan kita nak kejap lagi kita akan tanya pada Cik Nafis kita selaku owner of the Mechanic Technologies ni, mana kita akan tanyakan sedikit lah apakah yang kita akan kita dapat dalam video kali ini. Okay, kenapa diagnose ada charge? Kenapa diagnose ada charge? Okay, dulu kita buat diagnose tak ada charge dan malah kita buat diagnose face to face juga. Tapi sebenarnya diagnose ni satu hal memang standard lah. Kita nak kena ambil mask juga dan nak kena ada knowledge juga. Dan bukan sekadar knowledge, kita juga nak kena pakai spare part juga untuk diagnose. Contoh dia macam kalau katakan SSD issue, kita nak kena ambil SSD lain untuk test. Baru kita boleh 100% confirm bahawa benda tu ialah SSD punya issue kan. So kalau tak, mungkin kita boleh predict saja kemungkinan SSD issue, tapi kita tak 100% confirm lagi kan. So ada case yang mana kadang-kadang spare part yang kita gunakan, contohnya macam ada seorang customer ni MacBook Pro Retina 15 inci. So problem dia ialah dekat display ada bahagian yang terbakar. So yang mana kita check customer nak tahu dulu apa masalah dia. So kita dah bersihkan corrosion apa semua, kesan terbakar atau apa semua. So kita pasang motherboard lain. So kita tengok dekat motherboard tu memang ada kesan terbakar, ada pin yang dah hilang lah. Tapi apa yang kita tak tahu, dekat LCD ni sebenarnya dia ada dua bahagian. Satu bahagian kat motherboard dan satu bahagian dekat dekat dalam LCD tu sendiri. So yang mana sebenarnya dekat bahagian dalam LCD tu sendiri dia ada corrosion. So yang mana kita tak tahu. So kita pun apa sebab benda tu kat dalam, dan LCD ni kalau kita buka dia ada kesan sikit lah. Untuk apa ada kesan benda tu terbuka. So kita tak nak buka benda tu. So kita apa just diagnose sebab customer nak tahu. Kita pasang motherboard lain, kita pasang je display cable tu on, terbakar. So kita punya motherboard pun terbakar, customer punya motherboard pun terbakar. So actually dia terbakar tu sebenarnya ada punca, ada corrosion dekat dalam LCD tu sendiri. So kat situ nasib baik kita dapat repair sendirilah berbanding kalau kita nak kena ganti motherboard. Ataupun apa kalau kita tak boleh repair, ada setengah kedai dia orang tak boleh repair sendiri, dia orang nak kena hantar kepada repairer lain. Contoh macam kita orang ada setengah kedai hantar kat kita orang untuk repair. So kita nak kena charge kedai-kedai tu kan. So kalau kita charge motherboard repair kat kedai tu, mahal lah jadi dia kan. So that's why diagnose kita nak kena apa charge jugalah. Dan satu lagi ialah untuk apa cover masa kita dan labor kita lah. Benda kadang-kadang time consuming untuk check semua benda. Customer kan kadang-kadang dia nak detail complete report instead of kemungkinan. So kalau boleh semua orang pun nak complete detail report kan. Okay, ada customer tanya kenapa motherboard repair tu sampai makan ratusan ringgit sampai ribuan ringgit pun ada. Mari kita tanya Cik Nafis kita. Okay, kenapa motherboard repair ni mahal? Okay, of course lah motherboard repair ni mahal sebab satu hal kalau tak repair, another option yang customer ada hanyalah untuk replace motherboard je lah kan. So basically, selain option motherboard repair, dia orang cuma boleh ganti motherboard yang mana sebenarnya jauh lebih mahal. Okay, sebagai contoh kalau kita ambil MacBook Pro tahun 2015 lah, 15 inci 2015, kalau pergi ke Autora Center, value MacBook tu sendiri sebenarnya second hand adalah dalam RM2,000 lebih, RM2,800-RM2,600. Tapi kalau katakan motherboard ada problem dan you all pergi ke Autora Center, so untuk tukar motherboard harganya sebenarnya mencecah RM3,000 lebih untuk tukar motherboard, RM3,000 lebih. So macam kita orang, kita ada provide untuk repair motherboard instead of ganti sahaja. So macam Autora Center, diorang tak ada, diorang takkan repair motherboard, diorang hanya ganti sahaja. So harga jauh lebih mahal, tapi macam kita boleh repair. Kita repair tu harga sebenarnya tak terlalu murah juga. So katakan kalau macam ganti motherboard dengan kita terpati, harga dia lebih kurang RM2,000 lebih, which is more cheaper daripada Autora Center. Tapi kalau repair lebih murah sebab kita tak perlu nak ganti benda tu. Kita cuma repair
ganti bahagian mana yang chip mana yang bermasalah sahaja. Okay, tapi kenapa harga dia still mahal? Kadang-kadang ada yang ratus-ratus dan cecah kadang-kadang 1000 lebih pun ada. Sebagai contoh, kalau 15 inci 2015 ni, kalau kita ganti processor mungkin mencecah 1000 lebih lah, 1100-1200. The main reason sebab apa, processor tu sendiri kadang-kadang mahal. Satu chip tu harga dia, contoh macam main processor tu, kadang-kadang dah susah nak cari tahun 2015. So kalau nak cari yang baru pun harga dia agak mahal. So mungkin mencecah dalam 700-800. Dan kena ingat, kalau kita beli chip tu sendiri tak ada warranty. Okay, chip tu sendiri tak ada warranty. Kita beli 700, kita pasang walaupun baru tak ada warranty, kita pasang, tengok tak jalan, benda macam tu je lah. Selain daripada tu, kenapa mahal? Satu hal ialah labor juga. Ada setengah chip ni kadang-kadang murah. Contoh SMCIC harga mungkin dalam 200 kos. Tapi sama juga tak ada warranty. Tapi chip-chip macam ni biasanya kita nak kena reball. So apa, dia perlukan skill set yang tinggi lah. Kita nak kena pakai heater gun apa semua. So apa, untuk buat ball tu pun perlukan skill tangan yang stabil apa semua. Dan satu lagi, kita motherboard repair ni, untuk kita repair kita perlukan knowledge. Kenapa macam Apple Auto Repair Center, diorang tak repair, diorang tak repair motherboard, tapi diorang hanya ganti sahaja, part replacement sahaja diorang buat. Sebab satu hal, benda ni kalau kita nak repair motherboard ni, kita nak kena ada basic engineering, electronic engineering, yang mana apa, kita nak kena kenal pasti chip mana yang masalah, nak kena baca reading chip dengan voltage dia apa semua, gunakan multimeter, gunakan oscilloscope. So benda tu semua, tools semua pun harga dia bukan murah juga, daripada ratusan hingga ribuan. Dan satu lagi, knowledge yang untuk kita study benda tu pun agak mahal. Nak belajar saja pun agak mahal, lepas tu nak praktiskan pun agak susah. So ibarat macam doktor belajar medik untuk pergi bedah orang. So it's not about harga chip tu sendiri. Sebagai contoh macam doktor bedah nak buang kanser, orang bukannya tengok pada harga kanser tu. Kanser tu orang tak nak, tapi orang nak kan buang benda yang tak sepatutnya ataupun gantikan benda yang sepatutnya, yang elok. So nak cari rabbit hole, nak cari punca dia short, nak cari punca dia mati tu apa semua. So benda tu ambil masa dan perlukan knowledge yang tinggi. So kita tak boleh nak charge yang terlalu murah lah. Sama juga macam doktor bila buat surgery apa semua, kadang-kadang mencecah ratusan ribu. Katakanlah buat surgery nak buang kanser otak contoh dia kan, doktor belajar jadi doktor pun dah ratus ribu, nak belajar jadi surgeon kanser pun mungkin another ratus ribu. So tapi sekali bedah kadang-kadang kalau kat private pun harga ratus ribu juga. Sebab satu hal ialah equipment apa semua lah, equipment dan skill doktor tu sendiri. So kita ni ibarat macam doktor juga, doktor untuk Mac lah, doktor untuk komputer. Selain daripada tu, salah satu ialah tools. Macam contoh fotografer, banyak fotografer diorang cakap, oh kita beli harga kamera harga ribu-ribu, tapi semua nak charge ratus-ratus sahaja kan. So diorang pun komplain. So sama juga macam kita technician pun, kita nak beli equipment yang elok, macam contoh BGA machine yang harga bercecah berbelas ribu apa semua kan. So untuk kita repair motherboard tu, untuk kita reball chip, untuk kita ganti chip, nak pasang ball baru apa semua. Dan satu lagi, kena ingat macam kita apa, repairer, kita nak kena bagi warranty selepas repair. Contohnya kita ganti chip tu chip ni, kita nak kena bagi warranty kebiasaannya 3 bulan hingga 6 bulan lah. So kadang-kadang dalam within warranty period tu, kadang-kadang dia boleh berlaku masalah yang sama. So nak kena spend masa lagi untuk kita repair lagi apa semua lah. Berbanding kalau contoh kita comparekan dengan pekerjaan fotografer contoh dia. Ni jangan marah ya dengan fotografer. Ni contoh sahaja. Fotografer biasa kalau dia ambil gambar, dia tak ada nak bagi warranty kan. Tapi tengok harga fotografer pun berbanding pada skill dia orang, kalau yang baik punya mencecah ribu-ribu. Kalau yang biasa-biasa pun still dalam ratus-ratus ke ribu-ribu juga. So samalah macam motherboard repair ni, samalah macam bab repair-repair biasa pun sama juga. Tengok pada skill dia, lagi susah lagi mahal lah. Okay, ada satu lagi yang kita terlupa sebenarnya. Okay, repair motherboard ni sebenarnya kita pernah lah buat repair motherboard. Time tu kita pakai heater gun apa, brand Gordak ni. Gordak ni boleh kata brand yang biasa je lah. Dia bukan brand yang terlalu mahal. Contoh macam Quick tu, brand yang bagus, yang mahal, very accurate lah dia punya temperature. So Gordak ni okay-okay je, harga pun dalam lebih kurang 200. So kita pun blow MacBook Pro Retina tahun 2012, A1425 kalau tak silap. So yang model dia tu kerap ada masalah SMCIC. SMCIC dia kat belah-belah tepi tau. So kita pun blow, lepas tu tiba-tiba kita blow tu, chip tu tak tanggal lagi. So tak tanggal lagi, kita tunggu blow-blow, tiba-tiba
chip tu sekejap je dah boleh tangkal, dah boleh angkat. Kita baru nak angkat, lepas tu board dia tu kembung, dengar bunyi lah prap macam tu. So bila kita tengok lagi detail, board tu kembung. So bila kita angkat heater gun tu, kita tengok heater gun tu merah. So padahal kita tengok temperature baru dalam 450, biasa kita letak 450 lah. So yang mana sebenarnya bila kita off apa mesin tu, kita on balik, kita tengok temperature dia tu dah naik sampai 700 lebih. So which is malfunction lah, sebab apa heater gun tu sepatutnya maximum temperature dia boleh support sampai 500 saja. So benda tu dah malfunction, tapi dia tunjuk tak accurate. So that's why kadang-kadang pentingnya equipment yang mahal ni lah. Macam contoh pakai apa blower heater gun Brandquick for example. So kalau macam kita pakai produk ni, so kita pun tak sedap lah bila customer apa tanya kenapa beyond repair kan, tak boleh repair. Tapi benda tu kita tengok daripada silap kita sendiri, daripada equipment kita. So board tu blow, so nak tak nak kita pun bagi ganti kepada customer board baru. Maksudnya bukan baru lah, board lain lah. Dan kita ambil pada harga cost contoh dia, sebab harga motherboard lagi mahal lah. So itu antara risiko kita buat motherboard repair ni lah. Kadang-kadang apa equipment malfunction, kadang-kadang kalau tak cukup skill boleh rosak ke apa. Tapi banyak lagi lah kemungkinan-kemungkinan dia. So that's why kita tak charge motherboard repair ni dengan harga yang sangat murah lah, untuk cover kalau-kalau ada jadi berlaku kes-kes macam ni. Itulah dia, salah satu dia. Okay, so salah satu contoh antara tools yang kita guna waktu kita buat motherboard repair ni ialah apa board view ni lah, yang mana kita boleh check condition apa position IC dan kegunaan IC tu semualah. Contoh ada kita klik ni, kita boleh tengok power rail, power enable, power rail. So itu contoh dia lah. Dan kita juga ada pakai schematic, tapi schematic kita tak boleh nak reveal lah, sebab tak nak Apple saman kita . Dan apa contoh dia, kalau macam apa tools yang kita pakai untuk kita buat repair, salah satu dia contoh macam biji machine, yang mana biji mesin ni boleh mencecah belasan ribu ringgit, RM20,000 pun ada . So kalau yang ni bukan lah, ini bukan biji mesin, ini lebih kepada soldering biasa. So ini biji mesin lah. Okay, dan ada juga yang macam soldering punya mesin, yang mana mencecah 7 ke 800, dan juga Dan juga ini heater gun. Ini contoh antara yang bagus ni lah, harga mencecah RM1,000. 861D ni antara yang bagus lah. Okay, so tu antara tools-tools yang kita pakai lah. Oscilloscope yang mencecah RM5,000, RM4,000 ada. Yang biasa-biasa punya pun dalam RM1,000.